Bismillahirrahmanirrahim. Langkah-langkah menghadapi tekanan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat radhiyallahu anhum telah mengambil beberapa langkah bagi mempertahankan akidah yang masih tidak mempunyai negara yang menganutnya. Di antaranya ialah bersabar dan bersembahyang. Mereka melaksanakan firman Allah Ta'ala, Ista'inu bis-sabri was-salah. Mintalah pertolongan dengan sabar dan sembahyang. Apabila memuncaknya kezaliman, kejahatan yang dilakukan oleh musuh-musuh Islam terhadap golongan as-sabiqin al-awwalin, mereka yang dahulu dan yang terawal masuk Islam, ketika tidak ada kerajaan yang melindungi, kerajaan Islam tak ada lagi. Kalau ada kerajaan Islam melindungi dia, mempertahankan, lawan musuh-musuh Islam ni dengan segala kekuatan yang diizinkan oleh Allah Ta'ala mengikut apa cara tentangan musuh. Masa tidak ada negara, tidak ada kemampuan untuk melawan musuh yang lebih kuat, lebih berkuasa. Tanggungjawabnya ialah mempertahankan akidah yang ada dalam hati kita, mempertahankan iman yang ada dalam hati kita. Sama ada dalam keadaan kita sebagai seorang pendakwah bersama dengan Nabi SAW, kalau masa itu Abu Bakar dan lain-lain lagi. Abu Bakar, Zaid bin Harithah, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum yang awal-awal masuk Islam, Abu Ubaidah, Amir bin Jarrah dan lain-lain lagi, termasuk Sayyidina Umar. Diperintah supaya bersabar dan bersemayam. Bersabar dan bersemayam, dua perkara. Tak boleh lawan, bertindak terhadap musuh. Kerana kalau bertindak ke atas musuh akan memberi mudarat yang lebih besar. Walaupun orang tu dia ada kemampuan untuk lawan, macam Sayyidina Umar. Tak ada orang nak lawan dia. Dia pergi gocor, pak gocor belaka. Jangan, bersabar dan sembahyang. Sa'ad bin Abi Waqqas ada kekuatan, boleh lawan. Jangan, sabar. Tahankan diri kamu masing-masing, berjamaah, bersabar dan bersembahyang. Bersembahyang mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan sahaja untuk mengerjakan ibadat yang menjadi kewajipan kita kepada Allah, dalam masa yang sama untuk membina kekuatan diri kita. Bila melihat kebesaran Allah Ta'ala berjanji Islam akan diberi kemenangan. Allah Ta'ala tak mungkin janji kemenangan dunia dan kemenangan akhirat, dua. Kalau panjang umur sempat melihat kemenangan dunia, tak panjang umur masuk syurga, kemenangan di hari akhirat. Tidak gerun kepada tekanan-tekanan musuh. Sama ada musuh menjanjikan kesenangan ataupun mengancam dengan kejahatan, zalim dan seksa. Janji dengan kesenangan, janji syurga, tak boleh dibayar dengan kesenangan dunia ini. Nak dibunuh, diseksa, tak sama dengan neraka. Tanggunglah perkara-perkara dunia ini untuk mendapat kelebihan di hari akhirat. Di masa ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan surah-surah Makkiyah, surah-surah Quran, ayat-ayat Quran yang diturunkan di Makkatul Mukarramah, menceritakan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala
menceritakan janji Allah, hari akhirat dan kelebihan di hari akhirat, menceritakan umat-umat zaman dahulu yang menghadapi ujian. Nabi Nuh dan kaumnya. Nuh berjuang selama 1000 tahun. Kamu lama mana sangat? Nuh 950 tahun. Umur dia 1000 tahun. Nuh bersabar sehingga Allah memberi kemenangan. Kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Yusuf. Nabi Ibrahim alaihissalam dicampur dalam api yang dinyalakan. Allah Ta'ala izin dia hidup lagi. Berhijrah ke Palestin. Tidak sempat melihat negara yang didirikan. Ibrahim melahirkan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihimussalatu wassalam, dan pemimpin-pemimpin yang menegakkan negara. Nabi-nabi yang besar, Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi Bani Israel, Nabi Musa dan Nabi Harun, Nabi Sulaiman, Daud dan Sulaiman yang memerintah negara. Tak sempat Nabi Ibrahim alaihissalam. Bukan mesti melihat kemenangan itu di atas dunia. Berapa jarak di antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Sulaiman alaihissalam? Berapa ribu tahun. Ini hendaklah dia sedari hidup di atas dunia lama mana sangat. Allah menceritakan orang yang tidak Nabi. Ashabul Ukhdud ialah orang-orang beriman yang dicampak dalam parit yang dinyalakan api menjadi abu. Allah Ta'ala menyebut zalikal fawzul kabir, itu kemenangan yang besar. Bagaimana jadi abu, menang yang besar, menang di hari akhirat selama-lamanya, kemenangan yang sangat besar. Zalikal fawzul azim, kemenangan yang besar. Sahibu Yasin, kisah dalam surah Yasin, yang membela 3 rasul dan beriman pada rasul itu, ditangkap, direbah dan dipijak ramah-ramah, tubik perut berjala. Qila dukhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li wa ja'alani minal mukramin. Sebaik saja dia mati, roh dia dimasukkan ke dalam syurga. Menceritakan aku telah dimuliakan oleh Allah, wahai kaumku. Diturunkan ayat-ayat ini. Ashabul Kahfi, pemuda-pemuda ahli Kahfi, diturunkan kisahnya. 7 orang pemuda, 7 pemuda yang bersembunyi dalam gua, ditidurkan oleh Allah selama 400 tahun, selama 300 tahun lebih, 300 tahun yang tepat. Ulama mengatakan 300 tahun lebih mengikut perhitungan qamari, 300 tahun mengikut dengan syamsiyah, bulan dan matahari. Dipelihara oleh Allah, mempertahankan keimanannya. Walaupun mereka adalah anak kepada pembesar-pembesar dan menteri-menteri. Dicabut pakaian-pakaian kebesaran. Menegakkan iman, mempertahankan iman. Bersembunyi dalam gua, dipelihara oleh Allah. Diturunkan kisah-kisah ini ketika Nabi dan sahabat-sahabatnya di Makkahul Mukarramah. Allah Ta'ala menyuruh Nabi Musa dan pengikutnya bersembahyang, menghadap Allah Ta'ala ketika diseksa oleh Fir'aun. Mereka tak diizinkan lagi untuk berperang. Ketika suasana peperangan itu memberi mudarat yang lebih besar. Mungkin orang yang kuat boleh lawan, tetapi tidak balas pada musuh itu, mengganakkan mereka yang lemah. Di sini orang yang kuat kena sabar, orang yang lemah kena sabar, sehingga Allah memberi kemenangan. Allah Ta'ala mengatakan ista'inu bis sabri was salah, minta tolonglah dengan sabar dan sembahyang. Dalam hal ini kita melihat bagaimana para sahabat radhiyallahu anhum mematuhi arahan Allah dan arahan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka sabar. Sebagaimana perintah Allah Subhanahu wa taala kepada umat yang terdahulu ketika menghadapi tekanan Firaun, laknatullah dan sebagainya. Lalu Rasulullah SAW melaksanakan seperti yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullah dari Aisyah radhiyallahu anha. Katanya sesungguhnya Allah telah mewajibkan qiyamul lail pada awal surah Al-Muzammil
Lalu Rasulullah SAW dan para sahabat menunaikannya sehingga berbekas pada kaki mereka kerana banyak bersembahyang. Kemudian Allah meringankan kepada mereka pada akhir surah, iaitu qiyamul lail menjadi sunat. Belum lagi sembahyang 5 waktu pada masa itu. Sembahyang waktu malam 5 waktu tak ada lagi. Nabi suruh sahabat dia sembahyang, Nabi juga bersembahyang. Sembahyang di tempat yang tersembunyi, tak dilihat oleh orang. Apalagi sembahyang tempat yang sembunyi ini lebih mengasingkan diri dan hati menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan sembunyi dak balik-balik. Ada juga orang kuat tasawuf dah lalu tak bercampur dengan orang. Itu kepada mereka yang lemah. Ahli-ahli tasawuf kena ikut contoh Nabi dan sahabat radhiyallahu anhum. Bukan sahaja mereka kuat beribadat, mereka juga adalah kuat mempertahankan Islam. Di zaman Islam menghadapi tekanan yang dahsyat, qiyamul lail menjadi suatu tarbiyah yang mendalam dan berkesan agar menjadi iltizam, amalan yang terus-menerus kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Perkara ini dinyatakan oleh firman Allah taala, ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi nahari sabhan tawila. Hai orang yang berselimut, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bangunlah untuk sembahyang di malam hari, kecuali sedikit daripadanya malam itu, iaitu 1/2 atau kurang dari 1/2 itu sedikit, iaitu lebih dari 1/2 itu. Bacalah Al-Quran itu dengan perlahan-lahan. Sesungguhnya bangunan di waktu malam adalah lebih tepat untuk khusyuk, dan bacaan di waktu itu lebih berkesan. Sesungguhnya kamu pada siang hari mempunyai urusan yang panjang. Siang hari kamu banyak kerja, malam kamu keseorangan. Banyakkan waktu sembahyang di waktu malam. Arahan Allah kepada Nabi SAW, Nabi menjadi wajib, kemudian umatnya menjadi sunat di masa yang mutaakhir. Perintah itu bukanlah untuk menyeksakan atau menyusahkan hambanya yang menghadapi tekanan, tetapi mempunyai hikmat yang besar bagi mengeratkan hubungan dengan Allah dengan penuh tekun dan menjadi lebih berharap dan bertawakal kepadanya. Maka rengalah segala tekanan dan penindasan, bahkan lebih bersedia untuk mati bagi menemui Tuhannya yang membawa kepada kekuatan sabar dan memandang kecil segala musuh yang besar. Bila kuat hubungan dengan Allah Ta'ala, dengan sembahyang itu, menjadikan seseorang itu bersedia untuk mati. Bersedia untuk mati. Sanggup bertahan dengan Islam walaupun mati, bila tahu kebesaran Allah, kebesaran hari akhirat. Dunia adalah kecil. Dalam masa yang sama, menjadi seorang yang gagah berani menghadapi musuh dengan cakap, walaupun dalam keadaan dhaif, menghadapi musuh yang lebih kuat pada zahirnya, menjadikan mereka itu berani untuk menyebarkan Islam, bukan menjadi orang yang penakut. Kita ni tak, bila sembahyang banyak jadi orang penakut pasal apa ni? Menandakan tak kena, ada tak kena dalam sembahyang kita. Rukun-rukun zahir sudah kena, tetapi rukun-rukun yang batin tidak kena, sebagaimana arahan Allah Subhanahu wa taala. Kena membetulkan diri. Wallahu a'lam.